Assalamualaikum dan selamat sejahtera So hari ni aku nak review dua filem secara serentak Aku dah tengok filem ni tapi aku tak sempat nak review Dah lama sangat so senang cerita aku gabungkan dua-dua Untuk -dua, aku buat satu review je Dua filem yang aku nak review ni adalah Spider-Man Across the Spider-Verse Dan juga Transformers Rise of the Beast nah, Mana satu yang best antara dua filem ni Okay, filem pertama yang aku nak review adalah Spider-Man Across the Spider-Verse. So, filem ni adalah sambungan daripada filem yang pertama iaitu Spider-Man Into the Spider-Verse. So, untuk filem kali ni uh, berkisar tentang Miles Morales yang menghadapi masalah juga lah dengan kehidupan dia sebagai student dan menjadi superhero. Di samping salah faham antara diri dia dan ibu dan ayahnya. Selain itu, Mas Morales ni diburu oleh sekumpulan uh, Spider-Man yang lain yang di, dianggoti oleh Miguel O'Hara iaitu Spider-Man 2099. Kenapa dia diburu? Ah, yang ni korang kena tengok lah. So, sebelum aku tengok Spider-Man across the Spider-Verse ni kan, uh, filem ni telah digembar-gemburkan sebagai filem Spider-Man terbaik. Ya, yeah, lebih baik daripada segala filem Spider-Man yang dilakonkan oleh Tobey Maguire, Andrew Garfield dan Tom Holland. So, masa aku, bila aku dengar tu kan, aku macam, wow, hebat sangat ke filem ni kan sebab filem pertama memang best tapi bila aku dengar komen-komen macam ni dan kawan aku yang dah tengok pun cakap benda sama so aku rasa sangat-sangat teruja lah and then bila aku tengok yes boleh dikatakan benar lah statement tu kan memang filem ni memang best dan layak lah kalau nak dipanggil sebagai filem terbaik Spiderman man no, seriously aku experience something yang aku tak rasa bila aku tonton filem animasi yang lain cerita ni macam okey lah aku cerita benda yang aku suka tu pasal filem ni uh, first thing first is the animation grafik cerita ni uh, memang sangat-sangat cantik kualiti animation tu memang sangat-sangat cantik lah uh, even masa yang first aku tengok aku dah macam wow ni dah cantik tapi bila aku tengok filem kedua ni wow really really beautiful The best thing eh uh, about the animation eh the graphic kan uh, bila dia orang membezakan uh, setiap universe ni uh, dengan style artwork yang berlainan tu uh, maksudnya bila dia dekat universe Spider-Gwen uh, animation uh, artwork dia sangat lain tu bila dekat universe Miles Morales lain universe uh, Spider-Man India pun lain Benda ni yang yang bagi keunikan pada filem ni. Bukan setakat grafik eh, bukan setakat grafik tapi juga frame rate. Aku perasan lah bila dia pergi kat universe ni frame rate dah lain. Bila pergi universe ni frame rate dah lain. So ini something yang detail yang mungkin orang tak perasan tapi bagi aku aku quite happy lah bila uh, filem filmmaker uh, bagi perhatian Uh, perincian dekat detail-detail Macam ni uh, Mungkin nampak kecil Tapi Actually dia bagi satu Kepuasan bila kau menonton The next thing is The soundtrack Music Lagu-lagu yang digunakan ni Oh my god Cerita ni full of music Penuh dengan lagu kan uh, Every scene Every universe Dia ada lagu dia And Semua kena dengan Tahap intensity of this film So memang best Cuma aku sedikit kecewa sebab masa aku tengok filem ni dekat Paragon batu pahat speaker dia oh, dalam wayang tu ada barisan speaker belah kanan belah kiri kan belah kiri ni speaker dia rosak so aku cuma dengar sound dari sebelah kanan je tau so, itulah yang buat aku macam agak tidak puas hati lah dengan pihak Paragon kalau lah speaker tu hidup dulu mungkin the feel tu oh, lagi best Okay benda tiga yang aku suka adalah storyline dan pace dia actually cerita ni agak fast-paced dan jalan cerita dia agak sedikit kompleks dia tak adalah teruk sangat kompleks ni. macam cerita Tenet Christopher Nolan dia tak adalah just adalah benda satu-satu benda yang akan buat kau terfikir apa semua actually dia buat kau berfikir masa kau tengok cerita ni but dia tak adalah menghilangkan rasa enjoyment kau ketika menonton filem ni uh, you still can enjoy the film walaupun kau fikir but cerita ni buatkan kau tengok berfikir dan enjoy dan aku rasa macam kita ni panjang tau 2 jam hampir 2 jam 20 minit seriously tak rasa seriously aku tak rasa pun cerita ni 2 jam 20 minit aku duduk tengok tengok eh habis Aha. itulah uh, storyline yang bagus lah sebab cerita dia fast pace tak ada part yang aku rasa bosan ke slow ke dan dia memang macam dia cakap dia tak buat ke boring start sampai habis kau memang tengok Wow eh, eh habis And then kau rasa enjoy Then macam tak puas Macam kau nak more from the film Macam kau nak tengok lagi Ataupun kau tak sabar nak tunggu sambungan dia Yang keempat Dia berjaya mencapai something Yang Spider-Man uh, No Way Home tak dapat Yalah kadang, kadang ada orang cakap kita tak boleh nak bezakan filem animasi dengan filem realiti kan sebab kadang-kadang karakter-karakter dalam animasi boleh buat yang realiti tak boleh buat. Ya ha, itu betul juga lah. Tapi ni aku bukan nak cerita pasal lakonan ke karakter ke tapi jalan cerita tu. Jalan cerita filem ni memang kau terasa lah cerita ni macam multiverse ada banyak universe kan. Spider-Man No Way Home yang Tom Holland lakon tu yang ada semua Spider-Man keluar tu dia cerita pasal multiverse juga tapi the feel of the multiverse tu tak sama dengan cerita Spider-Man across the universe kalau kau tengok kau akan rasa yang Spider-Man across the universe ni lagi proper menunjukkan tentang multiverse berbanding Spider-Man No Way Home dan juga Doctor Strange Multiverse of Madness dia dapat tunjulkan benda tu lebih daripada kedua-dua filem tu sebabnya aku macam ya setuju jugalah bila ada orang cakap yang filem ni adalah filem Spider-Man yang terbaik. Okey, benda yang aku tak suka pula ialah pasal fast pace yang aku cakap tu kan. Ada certain benda macam cerita tu terlampau laju, kau macam termiss one or two information about the character. Aku rasa beberapa scene lah yang bagi aku terlampau laju. Pemulaan cerita ni dia memperkenalkan Spider-Man. Pak tu lah macam dia terlampau laju tu. Macam ada certain benda aku ter macam termiss. Ha, tu yang macam tak best. Ha, sama juga macam saya nak perkenalkan Spider-Man India dan Spider-Punk dia punya pengenalan macam macam dia cakap ah dia fast pace bagus dia buat kau tak boring tapi bila dia terlampau laju ada certain point yang kau akan termiss lah tu je lah ok berapa rating aku nak bagi filem ni so bagi aku lah filem ni memang ada ciri-ciri untuk menang Oscar memang aku rasa dia orang pulun habis uh, untuk menang Oscar lah lagi ni sebab filem Spider-Man Across the Universe ni dah letakkan filem dia betul-betul tinggi Uh, benchmark tinggi yang, yang susah Aku rasa Film animation Nak kejar Film ni boleh dikatakan Almost perfect lah So rating Berapa aku nak bagi uh, Film yang first Aku bagi 8 per 10 je Untuk film ni Aku bagi 9.5 per 10 Tapi aku rasa Memang film ni Deserve it lah So ada orang tanya Film ni ada sambungan tak Aku rasa Sony pun dah umumkan Yang film ni memang ada sambungan Dan filem yang ketiga Namanya Spider-Man uh, Beyond the Spider-Verse Kalau ikutkan ni Dijadualkan uh, tayangannya pada bulan March tahun depan. So tak sampai setahun daripada sekarang. So bagi aku kalau korang belum pernah tengok lagi cerita ni, boleh tengoklah cerita ni. Filem pertama ada dalam Disney Plus. Uh, Filem yang kedua korang boleh tengok kat wayang ataupun tak lama lagi ia akan keluar kat Disney Plus juga. Please lah tengok cerita ni. Cerita ni memang seriously best dan aku rasa memang aku tak sabar-sabar nak tunggu the third film. Okay, seterusnya Transformers Rise of the Beast. Okay, so filem ni mengisahkan tentang Optimus Prime dan rakan-rakan Autobots. Dia mencari satu kunci. Apa benda nama kunci tak aku dah lupa dah. Kunci ni boleh bawa dia orang pulang ke planet dia orang lah, ke Cybertron. Dalam masa sama dia jumpa kumpulan Maximal yang di, yang diketuai oleh Optimus Primal dan dia orang melawan dengan satu musuh Unicron. Dia tak lawan Unicron lah, dia lawan konco-konco Unicron untuk merebut kunci itulah. Filem ni adalah sambungan kepada filem Bumblebee. Filem Bumblebee tu kalau ikut setting masa dia 1987. So cerita ni pada tahun 1994. So aku tak pasti sama ada filem ni sebenarnya reboot ke sebab seingat aku masa aku tengok Bumblebee dulu uh, macam orang cakap yang filem Bumblebee ni adalah reboot kepada segala filem Transformers lah. So kau boleh anggaplah Transformers Michael Bay yang tak apa-apa kan tu dah tak wujud lah this is the new start tapi ada pula info yang mengatakannya filem ni sebenarnya adalah prequel maksudnya apa yang terjadi sebelum filem Michael Bay yang keluar pada tahun 2007 aku pun tak pasti mana satu yang betul ok filem ni mengisahkan pasal uh, Noah uh, seorang bekas askar yang struggle nak cek kerja dia terpaksa cek kerja sebab adik dia sakit so dia nak kerjalah lah untuk meringankan beban mak dia yang seorang ibu tunggal yang bekerja untuk kos rawatan adik dia So dalam masa tu dia berjumpa dengan Transformers. Dia berjumpa dan dalam masa tu dia jumpa dengan seorang perempuan nama Elena. Elena Elena ni di intern dekat satu museum. So dari situ dia orang pun berjumpa dengan Optimus Prime dan dia orang pun saling tolong menolong lah untuk mendapatkan balik kunci. Okay actually filem ni kan. Sebelum aku tengok filem aku ada lah baca sedikit review, review non spoiler review pasal filem ni. Ramai gila yang bantai filem ni. Kau kau yang bantai saya cakap filem ni sampah lah bagi 1 per 10, 2 per 10, 3 10 but actually aku tengok filem ni aku enjoy lah cerita ni enjoy uh, dia tak adalah tahap best gila macam kalau kau nak compare dengan Spider-Man across the Spider-Verse kan tak adalah tak adalah main tahu just kau tengok and yeah is dia better lah daripada Fast X bagi aku better daripada Fast X actually action sequence dia pun okay storyline dia storyline dia tu ada sedikit macam typical filem Transformers yang lepas-lepas lah. But still better. Uh, cerita ni tak adalah macam Transformers Michael Bay. Ada letupan-letupan yang melampau-lampau. Unnecessary explosion nanti Tiba-tiba kat sini pun nak meletup situ nak meletup kan. Tak ada. Dan pengarah dia pun pandai lah. Dia tak adalah draggy sangat. Dia, dia tak adalah dragging cerita ni panjang-panjang kan. Macam cerita... Michael Bay sebelum ni kan, aku tengok filem apa lah yang ada dinosaur juga tu kan. Macam, ush aku yang dah habis. Eh, ada lagi. Oh, kali ni dah habis. Oh, ada lagi kan? Tak habis-habis cerita tu. But, kali ni dua jam. Solid dua jam kot salah aku film ni. And, dia okey lah. The pace of the story okey. Kau tak adalah rasa macam ada part yang slow ke apa. Everything is okey. Enjoy but not memorable film lah. Uh, kekecewaan aku cuma dekat tajuk film ni lah. Rise of the Beast. So... Sebab cerita ni dibuat dengan karakter-karakter Beast War, Transformers Beast War. Kalau korang pernah tengok Beast War ni, dalam era 90-an, macam aku tingkatan, eh, macam aku dah jah 6, tingkatan 1 gitulah. gitu lah kot. Aku tak berapa ingat. Dia karakter-karakter tu lah Optimus Primal kan. Seorang gorila, King Kong. Gorila, gorila, cita, badak sumbu kan. Aku imagine cerita ni macam, of course lah, watak utama adalah Optimus Prime. Tapi, watak-watak daripada team maksimal iaitu Beast War tu kan akan dapat screen time yang sama banyak lah macam team tim Optimus Prime kan tapi itulah dia dah jadi macam Optimus Prime dalam konco-konconya yang dapat screen time lebih maksimal ni Optimus Primal dan geng-geng dia macam dah jadi macam side character dah macam jadi watak yang tak berapa penting tu yang agak mengecewakan lah sebab aku minat Biswa. Actually Biswa adalah salah satu animation Transformers yang terbaik juga lah. Actually patut kau tunjulkan watak-watak maksimal tu lebih lah. And then uh, watak manusia. Kerana banyak sangat screen time watak manusia. Uh, don't get me wrong. Actually uh, siapa tu? Anthony Ramos yang melakukan watak Noah Diaz. Oh, dia bagus. Lakonan dia bagus dalam cerita ni. Cuma, ni lah, Transformers ni patut fokus dekat Transformers, kan? banyak sangat fokus dekat watak-watak manusia ni ya. Jadi macam ada sedikit off sikit lah. Punya ada Pete Davidson yang menjadi suara Mirage. Actually, dia menjadi fan favourite lah dalam filem kali ni kan. Biasa Bumblebee kan, watak yang orang suka kan. Comel, kereta kuning kan. Tapi kali ni Mirage. Dia yang jadi watak fan favourite. Dia yang menghidupkan karakter. Dia yang menghidupkan cerita dengan dia punya Humor, humor dia pun tak melampau Kepetahan dia bercakap kan uh, Bumblebee tak berapa sangat uh, Kenapa Bumblebee tak berapa sangat dalam filem ni? Uh, aku kena tengok lah nanti aku spoil back kan uh, Overall uh, Macam aku cakap lah Cerita ni enjoy lah boleh lah Tapi itulah macam aku cakap ni lah Typical storyline of Transformers lah Oh yeah Ending cerita ni uh, bagi aku Bagi aku ending filem cerita ni macam satu kepuasan macam dia bagi fan service. Aku tak pastilah sama ada ni this is fan service ataupun memang dia dah bagi clue apa sequel untuk filem ni. Ending ni bagi aku hype juga lah macam aku sebenarnya tak sabar nak tunggu sama filem Transformers ni. Dia sama macam Fast X punya ending lah. Apa dia apa ending dia tu aku kena tengok lah. Dia memang actually sangat surprise lah. Dia macam bila aku tengok macam Wah Tak sangka kan So aku harap uh, orang boleh cari pengarah yang Better sikit lah Sebab Transformers ni Satu franchise yang ramai peminat Dan It could be better tau It could be better So aku harap-harap sangat orang boleh cari Proper Pengarah yang lebih proper Untuk filem yang akan datang So berapa aku bagi Transformers Press of the Beast Aku bagi 6.5 per 10 Okay Sampai sini je Yes, uh, jangan lupa like, comment, share Dan yang penting sekali subscribe channel tu Okay bye